ya di li, ya elok di li, ya jatuh kodok. Tengok tu jalan, jangan diri. Diri tu je, opah ni semua tu je. Mak-mak hampa kat tu je, lima kali. Apa, opah besar, kapok banyak. Kapok banyak. Opah pelampur besar apa? Laki kita takut air lah. Kita tak rasa mampu apa. Tak ada. Tak pening. Kita tak pening. Tak boleh main lah. Hampir rambut. Hampir rambut.